بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا المؤمنين ويبشر المؤمنين المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا So

سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله، الحمد لله رب العالمين حمدا لله، صلاة وسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi illah. Alhamdulillah sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, sekali lagi kita bertemu dalam tadabbur al kafi siri yang keempat. Subhanallah, marilah sama-sama kita memulakan dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين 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 يا رب العالمين سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله اكبر Sekali lagi saya mengucapkan salam Ianya juga merupakan satu doa sahabat-sahabat sekalian InsyaAllah sama-samalah kita menjawab Walaupun dalam keadaan kita berazin tempat di alam maya Tapi mudah-mudahan doa itu bersatu kan Dalam ucapan salam dan juga menjawab salam <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> Maksud salam itu Ialah Assalamualaikum Salam sejahtera ke atas kamu Assalamualaikum Warahmatullah dan rahmat Allah Ke atas kamu Warahmatullahi wabarakatuh Dan keberkatan Allah ke atas kamu ha, Subhanallah Jadi itu antara ucapan yang menjadi syiar kita sebagai umat Islam yang mana daripada Ucapan tersebut terkandung doa Sehingga Nabi SAW Pernah bersabda kepada Anas bin Malik Wahai Anas bin Malik, apabila kamu bertemu dengan ahli keluarga mu, maka, ucapkanlah salam. Nisyaya kamu dan ahli keluarga mu akan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Dan pernah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepada para sahabat, ha, maukah kamu aku ajarkan ha, amalan yang mana akan mendatangkan ataupun menjadi sebab kamu ke syurga Allah. Amalan yang menjadi sebab sebab-sebab ha, ataupun amalan yang membawa menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Nabi mengajarkan iaitu ifsyu salam, sebarkanlah salam. Ha, subhanallah. Sebenarnya hadis Nabi tu matanya, mafhumnya Nabi menyebutkan begini. Tidak akan masuk syurga kecuali orang yang di dalam hatinya ada sifat kasih sayang. Dan maukah aku mengajarkan kamu bagaimana kamu berkasih sayang. Dan salah satunya Nabi menyebutkan tentang ya ziarah dan sebagainya. Tetapi yang paling utama Nabi sebut juga Antaranya adalah ifsyu salam iaitu menyebarkan salam Jadi Alhamdulillah walaupun kepada ahli keluarga sendiri Bila kita bertemu kan bangun pagi kejutkan ahli keluarga Mulakanlah dengan salam tetapi biarlah salam itu dalam bentuk doa Bukan adat tapi ibadat Kalau adat Assalamualaikum ha macam tu kan Itu mungkin adat tak rasa pun berdoa Ketika mengucapkan Assalamualaikum, terus hadirkan dengan hati, faham maksud dia, salam sejahtera ke atas kamu. Subhanallah, Allahu Akbar. Sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian, Alhamdulillah pada pagi yang barakah ini, hari Jumaat, sangat cepat masa berlalu daripada hari Jumaat ke hari Jumaat dan ini berdasarkan hadis Nabi yang sahih tentang apabila dekatnya hampirnya dengan kiamat iaitu waktu berlalu dengan sangat, sangat cepat. Setahun ibarat sebulan. Sebulan ibarat satu hari Nabi sebut. Satu hari ibarat satu jam. Dan satu jam Nabi kata ibarat sa'ah. Ibarat satu saat. Subhanallah. Ibarat satu saat. Masya Allah. Jadi sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian. Walaupun hari Jumaat kita. Kita merasakan sangat cepat dan sebagainya. Tapi tiba hari Jumaat kita kena ingat. Antara amalan yang perlu, yang patut, yang penting untuk kita sama-sama beramal ialah bacaan surah Al-Kahfi kemudian perbanyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Okey tak Syira? Hmm? Okey. <laughs> jangan kalau tak ada apa-apa jangan ni sebab susah ni ya. Terkesan. <laughs> Okey, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, aa, sebagai permulaan apa khabar semua? Boleh jawab di bawah dengan apa-apa zikir, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar contohnya. Seterusnya daripada mana? Ha, boleh tinggalkan komen anda daripada mana? Kita menyapa dulu pagi-pagi yang barokah ini. Sebab dengan balasan komen tuan-tuan puan itu sendiri sebenarnya ia telah membantu engagement live ini. Okey. Kemudian boleh tuliskan tak sahabat-sahabat in between ni kita teruskan kuliah ni, tuliskan apa hajat, apa doa sempena hari Jumaat yang barokah ini doa masing-masing. Ha, jangan tengok doa orang lain copy paste. Cuba tuliskan mudah-mudahan doa itu dibaca oleh orang ramai lalu diaminkan. Ha, tuliskan apa-apa doa. Ya Allah, berikanlah rizki yang barakah untuk kami sekeluarga, Ya Allah. Ya Allah, pemudahkanlah urusan anakku nak ambil SPM, Ya Allah. Ya Allah, limpahkanlah kasih sayang dan rumah tanggaku, Ya Allah. Allahu Akbar, Subhanallah. Walau bagaimanapun saya ini berkongsi satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam masya-Allah daripada a uh, tafsir daripada kitab tafsir saya baca dalam kitab tafsir mafhum hadis ini satu ketika ada seorang sahabat Nabi dia sedang salah seorang isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa dengan satu doa ya Allah kunyakanlah kasih sayang daripada keluarga ku lalu dicepukkan nama suami lalu disebutkan nama aa, nama ahli keluarga lah sebut nama kunikanlah ya Allah kasih sayang daripada keluarga ku sekian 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 kemudian bila Rasul mendengar Rasul menegur sesungguhnya apa yang telah ditetapkan oleh Allah kamu akan perolehi namun adalah lebih baik jika kamu apabila berdoa mintalah supaya diberikan syurga dan selamat daripada api neraka maka sahabat-sahabat sekalian apakah sebaik-baik doa Doa yang paling utama, yang paling utama yang perlu kita minta dengan Allah adalah doa yang berupa uh, satu bentuk ataupun apa-apa usaha amalan untuk kita dapat syurga Allah, kemudian untuk selamat daripada api neraka Allah. Jadi apakah doa yang disarankan? <coughs> doa yang disarankan ialah sebagaimana doa yang di, dirakam di dalam Al-Quran melalui firman Allah Subhanahu Wa Taala. Doa ini adalah doa wajib. Kalau kita tak sempat nak baca doa panjang-panjang lepas solat, doa ni jangan tinggal. Bahkan doa ini kita boleh baca juga ketika sujud, boleh baca juga sebelum bagi salam, selepas habis bacaan at-tahiyyat, innaka hamidum majid, boleh baca juga doa ni. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina uh, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar amin rabbal alamin doa itu terkandung tiga perkara yang paling kita perlukan yang paling utama dan kalau kita amalkan doa ni secara istiqamah tidak tinggalkan jadikan rutin insyaallah ia merangkumi semua yang kita perlu sama ada kita tahu ataupun tidak apa maksud dia rabbana wahai tuhan kami atina kunyakanlah bagi kami rabbana atina fid dunya hasanah bagi kehidupan kami di dunia ini kebaikan. Baik, hidup berkeluarga baik, berniaga pun baik, bekerja makan gaji pun baik. Semua baiklah, kesihatan baik, kita nak bahagian dunia ini baik. Wa fil akhirati hasanah. Dan ya Allah kurniakanlah bagi kami di akhirat kelak baik. Apa maksud kebaikan di sisi Allah? Pengampunan Allah, redha Allah, syafaat daripada para malaikat, daripada para daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syafaat daripada al-Quran, dapat kebaikan wa fil akhirati hasanah dan pada akhirat kelak baik akhirnya kebaikan yang yang ter, yang hakiki ataupun yang antara yang paling utama iaitu dapat masuk syurga Allah dengan rahmat Allah wa qina azaban nar dan lindungilah jolah kami daripada azab api neraka Allah. Itu doa daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi boleh baca ketika sujud, ketika sebelum bagi salam itu waktu-waktu afdal ketika di dalam solat kita memohon doa. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian kita kita mengharapkan apa kita boleh tulis sama ramai rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar alhamdulillah dan yang terakhir sebelum kita mula saya mohon sahabat-sahabat sekalian boleh bantu untuk share tekan saja butang share dan mungkin ada yang buat apa ni a uh, party show apa tu ya yeah. uh, apa tepati. party ha uh. Ah wash party Ha, terpulanglah bagaimana ikhtiar supaya lebih ramai yang dapat hadir, kita sama-sama mendapat ilmu insya-Allah. Okey, alhamdulillah sekarang kita akan pergi kepada skrin yang disediakan. Kita akan masuk bab tadabbur surah Al-Kahfi siri yang keempat. Okey, kita tahu kita telah membincangkan tentang empat kisah utama dalam surah Al-Kahfi. Empat kisah utama dalam surah Al-Kahfi. Cuba kita lihat sebentar selalu. Yang pertama, kisah yang pertama tentang Ashabul Kahfi. Ini berkaitan dengan fitnah hujan berkaitan dengan agama ataupun akidah. Tik pelangkan sikit. <coughs> agama ataupun akidah. Ini berkaitan dengan ayat yang ke-9 hingga ke ayat 26. Ayat yang ke-9 hingga ayat ke-26 menceritakan tentang Ashabul Kahfi, pemuda Al-Kahfi. Ia berkenaan dengan fitnah ujian berkaitan dengan akidah ataupun agama. Kemudian yang kedua, kisah yang kedua dalam surah Al-Kahfi ialah pemilik dua kebun. Permulaannya iaitu ayat 32 hingga ayat 53. Ini fitnah ataupun ujian berkaitan dengan harta. Kemudian yang ketiga, kita akan pergi nanti kepada kisah Nabi Musa alaihissalam dan Nabi Khidir alaihissalam. Ia adalah ayat yang bermula daripada ayat 60 hingga 78. Ini adalah fitnah ataupun ujian berkaitan dengan ilmu. Kemudian yang ketiga, yang keempat iaitu berkaitan dengan kisah Zulkarnain. Zulkarnain iaitu ayat 83 hingga ayat 98. Ini fitnah dan ujian berkaitan dengan kuasa. Subhanallah. Sebab itu surah Al-Kahfi menjadi benteng kepada fitnah Dajjal, benteng kepada fitnah akhir zaman. Kerana itu Nabi SAW bersabda, Sekiranya kamu menghafal, kamu beramal, kamu menghayati. Uh, 10 ayat awal surah Al-Kahfi maka kamu akan selamat dari fitnah Dajjal. Ia bukan sekadar Dajjal yang paling utama tetapi termasuk juga dajjal-dajjal kecil yang menjadi fitnah kepada kita antaranya adalah yang berkaitan dengan ujian akidah, ujian harta, ujian ilmu dan juga ujian berkaitan dengan kuasa. Empat ujian ni semua umat Islam, semua muslim menghadapinya. Jangan kita kata kuasa itu kita lihat pemimpin saja. Perdana Menteri, Menteri Besar, YBYB. Kan tidak. Sebab semua orang Allah berikan kekuasaan. Itu berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati." Setiap daripada kamu adalah pemimpin dan kamu akan ditanya akan kepimpinanmu. Maka subhanallah, semua apa yang ada, apa yang berkaitan dengan kita sebenarnya semuanya Melibatkan sifat kepimpinan, melibatkan apa yang kita, apa yang kita ada kuasa, apa kita ada ibu ayah ada kuasa pada anak-anak, kawan-kawan, adik beradik ada kuasa, ada kemampuan dan sebagainya. Jadi Subhanallah, cuba kita lihat pada minggu lepas kita dah bincangkan, kita telah ber, kita telah berkongsi kisah yang pertama ataupun sinopsis sebenarnya, sinopsis kisah yang pertama tentang ashabul kafi. Untuk kali ini kita akan menyambung kepada sinopsis kisah yang kisah yang kedua. Tuan-tuan puan-puan sekalian, kita belum masuk ayat per ayat. Kita belum lagi tadabbur bermula ayat pertama sehingga ayat 110 tidak. Kita masih lagi peringkat sinopsis. Apa yang bakal kita belajar ataupun secara umum isi kandungan penting dalam surah Al-Kahfi. Baiklah, kisah yang kedua iaitu berkenaan dengan pemilik dua kebun. Sinopsis daripada kisah ini ia melibatkan Uh, ayat daripada surah al-kafi ayat 32 hingga ayat 44. Kisah ini memaparkan perumpamaan di antara dua golongan. Yang pertama orang kaya yang bergeluman dengan harta. Yang kedua orang miskin yang mulia dengan keimanan. Subhanallah. Hal ini adalah untuk menjelaskan perbezaan keadaan orang mukmin yang miskin dan orang musyrik yang kaya raya. Subhanallah. Baiklah cuba kita lihat Firman Allah dalam surah Al-Kahfi ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib lahum masalan rajulain ja'alna li ahadihim jannatain min a'nabin jannatain min a'nabin wahaffafna huma wahaffafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Sadaqallahul alazim. Yang bermaksud dan berikanlah kepada mereka satu contoh Dua orang lelaki kami adakan bagi salah seorang di antaranya dua buah kebun anggur dan kami kelilingi kebun-kebun itu dengan pohon-pohon tamar serta kami jadikan di antara keduanya jenis-jenis tanaman yang lain. Subhanallah. Baiklah cuba kita lihat. Oh, itu saja ringkasan. Yeah. Ya. Okey, nanti kita tangkap pergi detail seterusnya selepas ini. Ia berkenaan dengan bagaimana dua pemilik kebun tapi berbeza Satu orang yang beriman, satu orang yang kufur Maka bagaimana perbezaan kesudahan di antara dua pemilik kebun ini InsyaAllah kita akan tiba penditilan kisah ini apabila kita tadabur ayat per ayat Okey baiklah, kisah yang ketiga di dalam uh, surah Al-Kahfi ini ialah uh, Berkenaan dengan Nabi Musa AS dan Nabi Khidir Ayat yang bermula daripada ayat 60 hingga ayat 78 Kisah ini memamparkan perumpamaan bagi para ulama tentang sikap tawadu' iaitu rendah diri saat menimba ilmu walaupun kamu mungkin orang alim walaupun mungkin kamu ada degree, ada master, ada PhD dan sebagainya tapi ketika kamu ingin menedah ilmu, menuntut ilmu kita perlu menjadi seperti gelas yang kosong kalaulah kita datang menuntut ilmu dengan kita bawa umpama gelas yang dah pernah dah, dah berisi penuh Maka susah untuk kita tawaduk dan susah untuk kita menerima ilmu-ilmu baru untuk kita cedok. Tapi ketika kita menuntut ilmu walaupun daripada orang yang jauh lebih muda, walaupun daripada orang yang tidak berpengalaman, walaupun daripada orang yang mungkin tidak ada kedudukan, kanak-kanak dan sebagainya, maka ketika itu kita kosongkan diri kita, insya Allah kita akan dapat lebih banyak ilmu daripada apa yang diperkatakan, apa yang disampaikan oleh yang menyampaikan. Kerana kefahaman itu berbeza, rasa juga berbeza. Hikmah juga akan berbeza mengikut hati kita ketika kita menadah ilmu tersebut. Subhanallah. Cuba kita lihat. Terkadang hamba Allah yang soleh memiliki ilmu pengetahuan yang tidak dimiliki oleh para nabi. Buktinya melalui tindakan Nabi Khidir yang membuat lubang pada kapal ayat 71, membunuh seorang anak ayat 74 dan membangunkan kembali sebuah dinding ayat 77. Subhanallah. Ini di antara ilmu yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada Nabi Khidir, kan? Nabi Khidir alaihi salam. Yang mana ilmu ini tidak diberikan kepada Nabi Nabi Musa alaihi salam yang mengikuti perjalanan tersebut. Maka sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, sebenarnya tidak ada manusia di dunia ini yang boleh menguasai semua ilmu. Kerana itu Apabila kita tahu betapa kita ini lemah dan Allah yang Hakim yang Maha bijaksana hanya memberikan kita sangat sedikit kebijaksanaan. Allah yang Alim memberikan kita sangat sedikit ilmu pengetahuan. Maka mustahil untuk seseorang itu merasakan dia tahu sebuah perkara. Bila orang bercakap pasal kuih, dia pun tahu juga. Cakap pasal karipap, dia pun boleh kupas juga karipap. Bercakap pasal ekonomi, dia pun kupas juga. Pasal politik dia kupas juga. Pasal bisnes dia kupas juga. Kan? Semualah benda pasal emah dia kupas juga. Sebab itu apabila ada sifat ego, sombong, tahu semua perkara, ia telah membuatkan seseorang itu semakin jahil, semakin jahil, semakin jahil. Dan mungkin pengetahuan yang dia ada bukan menambahkan keimanan, tetapi na'udzubillah min zalik menambahkan kekufuran dia terhadap nikmat Allah SWT. Jadi sebab itu tuan-tuan, puan-puan sekalian, oleh bila kita bertemu dengan siapa pun sudah tentu setiap orang ada pengetahuan dia masing-masing. Ada kepakaran dia. Walaupun bukan berdasarkan sijil tapi pengalaman. Maka insya-Allah daripada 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 sikap kita tawaduk kita dapat ilmu sana sikit sini sikit akhirnya kita tetap ada kepakaran tapi kita ada keluasan dari sudut ilmu. Okey, jika kita lihat melalui tindakan Nabi Khidir yang membuat lubang pada kapal kan kemudian membunuh seorang anak dan membangunkan kembali sebuah dinding itu adalah pengetahuan yang Allah berikan kepada Nabi Khidir alaihi salam. Cuba kita lihat salah satu firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Kahfi ayat 65. Bismillahirrahmanirrahim. Fawajada 'abdan min 'ibadina atainah atainahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna 'ilma. Sadaqallahul 'azim. Yang bermaksud Lalu mereka dapati seorang daripada hamba-hamba kami yang telah kami kunyakan kepadanya rahmat daripada kami. Dan kami telah mengajarnya sejenis ilmu dari sisi kami. Allahu Akbar, Subhanallah. Al-Kafi ayat 65. Baiklah, kisah yang keempat sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian. Sinopsis. Ini bermula daripada ayat 83 hingga ayat 99. Iaitu kisah uh, Zulkarnain pada ayat 83 ayat 99 ini merupakan pelajaran bagi para penguasa dan ketua negara. Zulkarnain adalah seorang raja yang mampu menguasai dunia dari timur hingga ke barat atas dasar ketakwaan, keadilan dan kesolehannya. Jika kita merujuk surah Al-Kahfi ayat, 4, ayat 84, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud sesungguhnya kami telah memberikan kepadanya kekuasaan memerintah di bumi dan kami beri kepadanya jalan bagi menjayakan tiap-tiap sesuatu yang diperlukannya. Allahu Akbar subhanallah. Allah memilih di kalangan hambanya yang bertakwa untuk menjadi pemimpin, untuk menjadi khalifah di muka buminya. Dan bagi orang yang bertakwa lalu dia diangkat menjadi pemimpin, apa kelebihan pemimpin yang bertakwa? Allahu Akbar antaranya Allah sebut di dalam firman surah Al-Kahfi ayat 84 ini sesungguhnya kami telah memberikan kepadanya yakni Iskandar kan Sultan Iskandar Zulkarnain kepadanya kekuasaan memerintah di bumi dan kami beri kepadanya jalan bagi menjayakan tiap-tiap sesuatu yang diperlukan Allahu Akbar subhanallah kalau kita melihat satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kelebihan pemimpin yang bertakwa pemimpin yang adil Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di hari yang tiada naungan melainkan naungan Allah Nabi, Nabi bersabda Nabi sebut pada kita terdapat tujuh golongan Nabi kata terdapat tujuh golongan yang mendapat naungan Allah di hari tiada naungan melainkan naungan Allah wasitah tolong cari hadis tuful Tujuh golongan yang mendapat naungan Allah di hari tiada naungan melainkan naungan Allah di mahsyar kelak di akhirat kelak. Dan Nabi sebut yang pertama al-imamul adil iaitu imam yang adil yakni pemimpin yang adil, pemimpin yang bertakwa, pemimpin yang amanah. Subhanallah, Allahu akbar. Memang susah untuk saat akhir zaman ini kita mencari pemimpin yang benar-benar bertakwa. Namun jika pemimpin itu benar-benar menjaga ketakwaan dia kepada Allah berlaku adil, amanah dan sebagainya, dia akan diberi kelebihan, pertolongan dan Allah akan menjayakan tiap-tiap sesuatu yang dirancang. Allah akan jayakan tiap-tiap sesuatu yang dirancang. Baiklah, jika kita melihat, subhanallah, hadis Nabi berkenaan dengan tujuh golongan yang mendapat naungan Allah, sahabat-sahabat, beri perhatian sekejap. Sebab kita mesti tidak ada pilihan melainkan mesti. Usaha. Yang ni pun pusing juga. Ya mesti dan usaha untuk men menjadi salah seorang daripada tujuh golongan ini. Janganlah pula kita rasa tak apalah, tak dapat naungan Allah yang penting masuk syurga, yang penting dapat syafaat Nabi, tidak. Dalam bab akhirat kita tak boleh, tak boleh rasa tak apalah, tak apalah. Apa yang perlu kita buat adalah berusaha sedaya upaya tidak ada pilihan kita mesti termasuk dalam salah seorang daripada tujuh golongan yang disebutkan dalam hadis Nabi ini. InsyaAllah saya akan membacakan hadis Nabi ini sama-sama bila saya baca. Tuan-tuan puan ikut. Boleh ya? Ambil ambil syafaat ataupun ambil barakah hari Jumaat baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa berkaitan dengan tadabbur al-kafi kita ini iaitu berkenaan dengan kisah yang keempat pemimpin yang adil yang disebut dalam surah al-kafi iaitu Zulkarnain. Dan apakah yang Allah janjikan kepada pemimpin yang adil, pemimpin yang bertakwa, iaitu akan dijayakan, diberikan kejayaan oleh Allah Subhanahu SWT, apa yang dirancang. Allah permudahkan, mesti menjadi, Allah berikan jalan-jalan, Allah hantar orang-orang untuk membantu. Namun sebelum saya meneruskan bacaan hadis ini, tujuh golongan yang mendapat naungan Allah. Kita faham di masyarakat kelak, suasananya sangat menakutkan. Sebab azab masyarakat saja sangat dahsyat. Belum kita sebut azab kubur, ya. Tapi azab masyar juga ada azabnya. Kemudian, belum lagi azab neraka. Di masyar sekali, di masyar sekali pun keadaan dah sangat dahsyat. Digambarkan ada orang, dia punya peluh bercucuran, kan, sampai dia tenggelam dalam peluh. Ada yang peluh dia sampai sampai lutut, ada peluh dia sampai pinggang, ada peluh dia sampai bahu, ada peluh dia sampai terhapus, ada berenang-renang dalam peluh. Kita sekarang tuan-tuan puan-puan sekalian matahari ini jauh daripada kita berjuta kilometer. Kedudukan matahari dengan kita sekarang juta kilometer betapa jauh. Tapi berapa lama kita boleh bertahan duduk di bawah terik matahari? Satu jam boleh tanpa ada apa-apa halangan pokok ke ada payung ke. Berapa jam kita boleh bertahan di bawah terik matahari setiap pukul 11 tu sampai pukul 2? Berapa jam? Mungkin kita tak mampu, mungkin rasa pening. Tapi bayangkan keadaan ataupun bayangan situasi di masyar kelak. Ada manusia di masyarakat ibarat matahari sejengkal dengan kepala bagaimana menggelegaknya otaknya. Na'udzubillahimizali. Dan bagaimana, bagaimana macam-macam ujian ataupun uh, kedahsyatan azab di pada masyar. Jadi sebelum saya membacakan hadis ini sahabat-sahabat, boleh tak sekali lagi kita mengajak lebih ramai cuba share dan dan tulis key caption mari sama-sama kita mendengar perkongsian kan dengan itu kita dapat pahala tanpa kita sedar iaitu menyebarkan kebaikan masya-Allah baiklah kita akan sama-sama baca dan sahabat-sahabat semua ikut ambil barakah membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim yang di hadapan ustazah ikut ya baru ustazah rasa ni okey sekali lagi bismillahirrahmanirrahim Qala Rasulullah صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله الإمام العادل وشاب نشأ في عبادة ربه ورجل قلبه, قلبه معلق في المساجد ورجلان تحاب في, ورجلاني ورجلاني في الله اجتمع, اجتمع عليه وتفرق عليه, عليه ورجل طلبته, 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 طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال اني اخاف الله ورجل تصدق اخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه Warajulun Zakara Zakara Allah Zakarallah. Qaliyan, Qaliyan. Fafadat Aynahu. Aynahu Sahih Bukhari <gul> <gul> Sadaqah Rasulullah <gul> Sallallahu Alaihi Wasallam Dik, Ustazah tak nak ya, tekan terjemahan penuh <gul> ah, Tak apa, Ustazah baca dulu Tolong cari ya Baiklah, hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yang bermaksud Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sab'atum yuzilluhumullah tujuh golongan yang akan mendapat naungan Allah fi zillihi pada hari di bawah naungannya yaumala zilla illa zilluhu di hari yang tiada naungan yang tidak ada pelindungan, yang tidak ada pertolongan, melainkan hanya pelindungan, pertolongan, keselamatan daripada Allah Taala. Yang pertama, iaitu imamun adil, iaitu pemimpin yang adil, ha, Subhanallah. Pemimpin yang bertakwa, pemimpin yang soleh, yang disebutkan di dalam uh, kisah yang keempat ashabul kafir iaitu uh, zulkarnain. Kita akan bincang uh, pendetailannya selepas ini. Itu yang pertama. Jadi bila sebut pemimpin yang adil, ibu-ibu, ayah-ayah sekalian, jangan tuan-tuan puan-puan jangan kita fikir pemimpin yang perlu jadi ketua tidak. Kita pemimpin kepada diri kita sendiri. Tolong berlaku adil kepada diri sendiri. Apabila saya membacakan tentang satu hak yang pernah ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan? Dan Nabi pernah menegur beberapa orang sahabat yang terlalu membebankan diri dengan ibadah yang begitu banyak. Sehinggalah seorang sahabat berkata bahagikanlah untuk dirimu, tunaikanlah untuk dirimu hak-hak. Subhanallah, sahabat-sahabat sekalian, pada diri kita ada beberapa hak yang perlu kita tunaikan. Yang pertama, hak beribadah. Subhanallah. Kemudian hak yang kedua, iaitu hak menuntut ilmu supaya tubuh badan kita ini selamat daripada ilmu tersebut. Ini kalam yang disusun oleh para alim ulama berdasarkan pertanyaan sahabat Nabi kepada Rasulullah dan teguran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat yang berlebih-lebihan dalam melakukan ibadah. Kemudian yang ketiga iaitu hak dalam berehat. Subhanallah. Tubuh badan kita perlukan rehat. Daripada rehat itulah kita mampu untuk melakukan ibadah kemudian menuntut ilmu. Kemudian yang ketiga, tubuh badan kita memerlukan hak untuk berhibur. Subhanallah. Tetapi hiburan mengikut mengikut Islam, hiburan mengikut syariat. Jika kita memberikan hak-hak ini kepada tubuh badan kita, kita berlaku adil kepada diri kita sahabat-sahabat sekalian. Tapi hari ini ramai orang menzalimi dirinya sendiri. Orang menzalimi dirinya sendiri. Ramai orang pada hari ini menzalimi dirinya sendiri dengan tidak memberikan hak. Dia terlalu melebihkan apa dia? Terlalu melebihkan bab hiburan. Terlalu melebihkan bab makan minum itu termasuk hiburan. Terlalu melebihkan rehat. Sikit-sikit nak rehat. Subhanallah. Orang yang soleh dia tidur sikit. Tapi orang yang sebaliknya sikit-sikit nak tidur. Kan? Orang yang beriman, orang yang soleh, dia ketawanya sikit-sikit. Tetapi orang yang lalai, orang yang orang yang lara, sikit-sikit ketawa. Tahu nak gelak je. Kan? Mesti dan kita tahu banyak ketawa itu boleh mengeraskan hati. Baiklah, bagi orang yang soleh pula, makan tu sikit-sikit. Kan? Sebab apa dengan makan yang berlebihan berat buat ibadah, malah berfikir tubuh badan lemah. Tapi orang yang lawak, orang yang lalai, dia sikit-sikit nak makan. Tak ada cerita lain. Kejap makan pagi, kejap ngunyah-ngunyah. Lepas tu makan tengah hari, ngunyah-ngunyah. Lepas tu minum petang, lepas tu makan malam, ngunyah-ngunyah lagi. Na'udzubillahimizalik. Orang yang soleh, orang yang beriman, dia tidur, dia rehat sikit saja. Tapi orang yang lara, orang yang lalai, orang yang banyak mengejar dunia, sikit-sikit nak rehat. Sikit-sikit penat. Kan sebelum solat rehat dululah baru semayang. Tapi orang soleh dia rehat dengan solat. Subhanallah, Allahu Akbar. Baiklah, pemimpin yang adil juga ibu ayah kena adil pada anak-anak. Majikan kena adil, pekerja juga kena adil. Bila sebut pemimpin jangan fikir orang atas kepada bawah saja. Orang bawah ke atas juga ada kepimpinannya. Sebab itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi sebut, Kullukum ra'in. Setiap daripada kamu adalah pemimpin. Wa kullukum mas'ulun ar raiyati Dan kamu kamu akan ditanya, akan dipertanggungjawabkan, kamu akan dihisap, kamu akan dipersoalkan dengan kepimpinan kamu. Apa yang kamu pimpin. Dan Nabi sambung, hadis itu panjang. Setiap raja adalah pemimpin. Dan dia akan ditanya akan kepimpinannya. Setiap rakyat adalah pemimpin, dia akan ditanya akan kepimpinannya. Kamu sebagai rakyat, apa yang kamu buat? Tahu komplain saja. Kamu sebagai rakyat, kamu tunggu bantuan saja. Kamu bila nak bantu diri sendiri? Kan, Dok salahkan itu, salahkan ni tak habis. Kan, politik pun tak stabil, pemimpin pun tak stabil, kejap bagi, kejap tarik, kejap bagi, kejap hold. Kan, macam-macam lah. Akhirnya, pergi kepada kita. Kita lah yang perlu survive. Kita lah yang perlu berjuang dengan kehidupan kita masing-masing. Kita akan ditanya dengan apa yang kita usahakan. Kita akan diberi ganjaran dengan apa yang kita usahakan. Subhanallah. Nabi sambung lagi. Setiap lelaki adalah pemimpin dalam rumah tangganya. Dia akan ditanya akan kepimpinannya. Dan setiap isteri adalah pemimpin dalam rumah tangganya. Dia akan ditanya akan kepimpinannya. Bukannya orang perempuan kata, awak kan ketua kaga, awak kan yang memimpin. Awak esok kena tanya, berat awak ni. Oh, siap, sedap isteri cakap tak isi juga ada kepimpinan dalam rumah tangga akan ditanya. Kita juga pemimpin kepada anak, kepada diri kita. Ada tanggungjawab-tanggungjawab yang kita perlu jaga. Kemudian, Nabi menyambung lagi, subhanallah. Setiap majikan, maksudnya setiap ketua ataupun setiap tuan adalah pemimpin dan setiap hamba ataupun setiap pekerja juga adalah uh, setiap juga adalah pemimpin majikan ada akan dipertanyakan oleh Allah pekerja juga akan dipersoalkan oleh Allah tugasan-tugasan yang diberikan dan sebagainya tanggungjawab yang diberikan juga akan di ditanya dihisap di akhirat kelak subhanallah itu yang pertama golongan yang kedua tuliskan nota ya tujuh golongan yang mendapat naungan Allah di hari tiada naungan melainkan naungan Allah golongan yang kedua itu seorang pemuda yang menyibukkan dirinya dengan ibadah kepada Allah subhanahu wa taala bila sebut pemuda termasuk pemudilah yang menyibukkan dirinya dengan ibadah dan kita tahu ibadah ada dua, ibadah umum dan ibadah khusus. Tutut ilmu tu ibadah, pergi kerja itu ibadah, zikrullah itu ibadah, melakukan tugas-tugas untuk cari rezeki itu ibadah. Dan pelbagailah bentuk ibadah umum dan ibadah khusus. Yang ketiga, iaitu seseorang yang hatinya selalu terikat dengan masjid. Masya Allah, Allahu Akbar. Subhanallah. Kita tahu sekarang dalam situasi COVID, ramai yang tak lama, dah lama tak pergi masjid. Dah jadi dua golongan yang masih merindukan masjid dan sedih setiap kali solat di rumah rindukan masjid. Tapi hari ini yang bertambah ramai adalah orang yang mula terputus cintanya dengan masjid. Hari Jumaat tak pergi solat pun tak rasa apa-apa dah. Dan tak ada teringin lagi masjid. Tiba masa dulu masa masjid tak buka dia bising. Dia viral dalam Facebook macam dia ahli masjid. Tapi bila masjid dah dibuka kembali, masjid dah benarkan kembali. Tak nampak juga batang hidungnya. Na'udzubillahimizalik. Itu golongan yang keempat. Okey, itu golongan yang ketiga. Golongan yang keempat yang mendapat nangguan Allah di masyarakat. Iaitu dua orang yang saling mencintai kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Berkumpul dan berpisah kerana Allah juga. Subhanallah. Sebab itu, kita tengok yang pertama. Eh, susah juga ya. Nak cap, nak masuk golongan yang pertama ada ni. Nak masuk golongan yang kedua yang setiasa beribadah, susah juga. Tengok yang ketiga, seorang yang terikat hati dengan masjid pun susah juga. Masya Allah. Tengok yang keempat, mungkinlah kita rasa lega sikit. Mungkin golongan yang keempat ni bolehlah kok masuk iaitu mereka yang saling berkasih sayang, dua orang yang saling mencintai berkasih sayang kerana Allah, berkumpul dan berpisah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ada ciri-cirinya. Mereka yang berkasih sayang dan ciptakan oleh Allah bukannya hanya pada sebutan. I love you till jannah. Ha, jom petang ni nak pergi mengeteh kat mana? Ha, contoh kan. Bukan maksud saya mengeteh tu tak boleh. Tapi ciri-ciri yang saling berkasih sayang kerana Allah adalah dalam bab ibadah, dalam bab kerja amal, dalam bab kebaikan, subhanallah. At-ta'awanu alal birri wa taqwa. Mereka ini selalu tolong-menolong dalam kebaikan dan juga dalam ketakwaan. Bila Kawan dia buat salah, dia tegur. Bukannya bila kawan dia kata, okey tak pakaian aku? Okey, cantik. Padahal kawan tu pakai ketat. Padahal tudungnya tu singkat. Tapi sebab kawan kan? Sebab kawan tu selalu belanja makan. Sebab kawan tu selalu bagi kuih kuih pelita, apa-apalah kan? Jadi kawan tu pakai yang tak tutup aurat pun, kita okey, terbaik, cantik, nampak muda kan? Ui, nampak kurus. Tapi kalau betul saling berkasih sayang, bercinta kerana Allah, tegur elok-elok. Memang cantik awak pakai ni tapi minta maaf. Nampak bentuk sikit bahagian belakang tu bila awak berjalan. Tudung tu singkat sikit. Memang berat, pahit kita nak cakap. Sebab itu kalau kita ada kawan dunia akhirat, kawan yang kita rapat, kawan yang mana dia tegur kita dan kita pun boleh menegur dia. Subhanallah. Demi kerana cinta kepada Allah sama-sama nak masuk syurga Allah. Pegang betul-betul kawan ni. Kalau belum ada berdoa mintalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan suami isteri juga adalah sahabat. Kan? Suami isteri bila suami isteri saling menegur. Suami boleh tegur isteri, isteri pun boleh tegur suami. Suami pun merendah diri bila dengar teguran isteri. Ini di antara kan mereka yang saling mencintai kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ibu dan anak saling mencintai kerana Allah. Anak boleh tegur ibu ayah, ibu ayah pun Uh, boleh tegur anak terbuka bila anak kata mak kita nak tegur sikit mak jangan kecil hati tau kita sayang mak gini gini mak kan minta maaf lah mak kadang-kadang kita tengok uh, hari itu kan kita buka whatsapp mak pasal kita nampak mak mengumpat dengan kawan-kawan pasal kawan yang lain ha dah terbongkar lah pula kan anak baca whatsapp mak tu kan anak terbaca lah pula gosip-gosip akan ha, kan mengumpat tu kan riba tu kan dosa besar mak Aduh dah terkena kan Tapi kalau ibu yang sombong Apa baca whatsapp mak ni Berdosa tak kau baca ni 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 Kau tak tahu cerita kau tak payah nak ni ni Tapi kalaulah ibu ni kan Ibu ayah ni rasa subhanallah Anak ini kita saling mencintai kerana Allah Maka kita akan mampu untuk saling tegur-menegur berpesan-pesan dalam kebaikan dalam kesabaran. Okey, golongan yang kelima iaitu seorang lelaki yang diajak berzina oleh wanita yang kaya dan cantik tapi ia menolaknya sambil berkata, "Ini akhafullah." Subhanallah. Sahabat-sahabat sekalian, kita boleh mula belajar perkataan ini. Ini berdasarkan hadis Nabi. Ini ciri-ciri Apabila orang yang sebut begini, ciri-ciri orang yang akan mendapat naungan Allah di pada masyarakat. Ajarkan kepada anak-anak, ajar pada diri kita, subhanallah, sahabat-sahabat sekalian, selalu sebut, ini akhafullah, ini akhafullah. Ini juga ilmu yang saya dapat daripada bonda Noh. Ini akhafullah. Maksud dia apa? Sesungguhnya aku takut Allah, aku takut pada Allah. Bangun pagi-pagi ini akhafullah subhanallah. Bila kita tengok ada orang yang melakukan maksiat ini akhafullah sesungguhnya aku takut pada Allah. Maksudnya kita takut kalau kita jadi macam tu, kita takut zuriat keturunan kita jadi macam tu. Dan kita mengharapkan orang yang melakukan maksiat tu juga takutkan Allah. Kita nampak mungkin orang tu sedang dedah aurat pakai ketat-ketat dan sebagainya kan. Kita sebut ini akhafullah takutnya. Daripada kita sebut i takutnya tak takut neraka ke? Ha macam tu kan. Lebih baik kita sebut sebagaimana yang hadis Nabi ni iaitu golongan lelaki yang diuji dengan diajak berzina oleh wanita yang cantik kemudian wanita ni pula kaya. Kalau kita fikir, ah, tak adalah susah ujian tu kan, mudah je. Tapi, bukan semua orang sahabat-sahabat sekalian yang boleh selamat daripada ujian ni. Bukan semua orang. Subhanallah. Bukan semua orang yang boleh selamat daripada ujian ni. Kerana, bayangkanlah dalam keadaan mungkin tak ada duit, dalam keadaan Iman yang sangat nipis tiba-tiba digoda oleh wanita yang ada kedudukan, wanita yang cantik, rupa para seksi dan sebagainya. Tetapi dalam keadaan situasi ini, dia mengucapkan kalimah, ini akhafullah. Dan perkataan ini boleh guna pakai dalam pelbagai keadaan. Kalau kita nampak ada sesuatu apa-apalah yang kita takut, kita mengumpat, kita apa kan. Nak menulis pun di Facebook ini, akhafullah, aku takut pada Allah. Kita pun menulis dengan elok-elok, subhanallah. Dan yang terakhir iaitu, Uh, yang keenam minta maaf. Seseorang yang bersedekah dengan menyembunyikan hingga tangan kirinya tidak diketahui apa yang diinfakkan oleh tangan kanannya. Orang yang melakukan infak sedekah sehingga kan tangan kiri pun tak tahu tangan kanan bersedekah. Ini hanyalah metafora ataupun analogi. Betapa dia berjaya menyembunyikan sedekahnya sehingga kan di antara anggota tangan pun tak tahu. Apatah lagi diketahui oleh orang luar. Namun di sana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga firman Allah. Allah mengiktiraf mereka yang melakukan sedekah sama ada sembunyi ataupun secara terang-terangan. Sekiranya terang-terangan itu bertujuan dengan memberikan contoh tauladan untuk memberikan pengajaran dan diperlukan untuk melakukan hebahan supaya orang tak salah faham. Contohnya, bila kita buat kerja amal di bawah NGO, memang kita kena buat hebahan. Kita kena tunjuk. Sebab itu ada sumbangan orang ramai supaya orang tahu ke mana sumbangan yang diberikan. Baiklah dan yang terakhir iaitu seseorang yang berzikir kepada Allah di kala sendiri, di kala sunyi hingga dia melelehkan air matanya basah menangis kerana Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Sahabat-sahabat, tujuh golongan yang dijamin mendapat naungan Allah di hari tiada naungan melainkan naungan Allah. Pertama, apa dia? Pemimpin yang adil. Kemudian yang kedua, seorang pemuda atau pem pemudi yang sibuk melakukan ibadah kepada Allah. Yang ketiga, iaitu seseorang yang hatinya terikat dengan masjid, dengan rumah Allah. Kemudian yang keempat, dua orang yang saling berkasih sayang, yang saling mencintai, bertemu dan berpisah. Dan berkasih sayang kerana mengharapkan rada Allah SWT. Yang, ke, yang kelima, iaitu seorang lelaki yang diajak berzinak. Maksudnya ujian fitnah dunia ni diajak diseru ni. Lalu dia mengatakan ini akhafullah sesungguhnya aku takutkan Allah. Yang keenam, golongan yang bersedekah. Dia sembunyikan sedekah sehingga kan tangan kanan memberi tangan kiri pun tak tahu. Dan golongan yang ketujuh mendapat naungan Allah di masyarakat kelak. Iaitu mereka yang menangis pada waktu yang sunyi, bersunyian dengan Allah. Lalu dia menangis mengalirkan air mata kerana takutkan Allah kerana Allah. Dalam hadis lain Nabi sebut Sesungguhnya dua mata la, uh, yang, di, yang dua mata yang menangis kerana Allah la tamasuna abada tidak akan disentuh oleh api neraka Allah selamanya. Selama Masya-Allah subhanallah sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripada hadis tersebut. Kita ada masa lima minit saja kita kembali kepada uh, apa ni inti uh, ataupun sinopsis inti kepada Tadabur surah al-kahfi kita. Tadi empat kesah yang utama dalam surah al-kahfi dan penutup surah ini iaitu dengan tiga perkara penting. Surah al-kahfi ditutup dengan tiga poin, tiga perkara yang paling utama sahabat-sahabat sekalian. Yaitu yang pertama pemberitahuan tentang sia-sianya amal kebaikan orang kafir di akhirat kelak. Subhanallah. Pemberitahuan tentang sia-sianya amal kebaikan orang kafir di akhirat kelak. Yaitu ayat 100 hingga ayat 106. Kan ni ayat surah kafir ada ada 110. Ayat 100 hingga ayat 106. Yang yang sama-sama kita baca bismillahirrahmanirrahim. Afa hasiban <tuh> kafaru an yattakhizu ibadi min duni awliya. Inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. Sadaqallahul Yang bermaksud Adakah orang kafir menyangka dengan mengambil hamba-hambaku sebagai Tuhan selain aku? Dapat menyelamatkan mereka? Sesungguhnya kami telah menyediakan neraka jahanam sebagai tempat tinggal bagi orang yang kafir. Allahu akbar, naudzubillah min zalik. Kemudian, inti penting pada akhir surah Al-Kahfi yang kedua ialah berita gembira bagi orang mukmin yang beramal soleh akan mendapat nikmat abadi di akhirat kelak. Yaitu ayat 107 hingga ayat 108. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sadaqallahul azim yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh disediakan bagi mereka syurga firdaus sebagai tempat sebagai tempat tetamu yang serba mewah, sebagai tempat tinggal yang serba mewah. Subhanallah. Sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian Tadi tentang neraka jahannam bagi orang yang musyrik Orang yang mensyirikan Allah Kemudian ayat seterusnya adalah tentang gambaran orang yang beramal soleh, buat baik, fikir nak buat baik pada suami, pada isteri, pada anak-anak, pada kawan-kawan, pada jiran, duk fikir macam mana nak buat baik. Bukan duk fikir bagaimana hari ini kan, nak memuaskan hawa nafsu, nak marah orang tu, nak marah ni dan sebagainya, tidak. Tetapi sentiasa beramal soleh orang yang beriman Allah Allah sediakan bagi mereka Jannatul Firdausi Nuzula. Subhanallah. Syurga Firdaus sebagai tempat tinggal yang kekal abadi. Dan yang ke, yang terakhir kan sinopsis daripada ayat yang terakhir daripada surah Al-Kahfi ialah Allah berkenaan dengan ilmu pengetahuan ilmu pengetahuan Allah itu tiada batas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati kalimati midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada. Qabla an tanfada kalimatu rabbi walau law bimislihi bi mislihi madada. Subhanallahu al'azim. Ayat Al-Kafir surah Al-Kafir ayat 109. Subhanallah sahabat, sahabat sekalian masya-Allah. Allah berfirman kepada kita melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakanlah wahai Muhammad qul wahai Muhammad katakanlah kalaulah semua jenis lautan menjadi tinta Seluruh lautan di dunia ini dikumpulkan menjadi dakwat, menjadi tinta untuk menulis kalimah-kalimah Tuhanku. Sudah tentu akan habis kering lautan itu sebelum habis kalimah-kalimah Tuhanku. Walaupun kami tambah lagi dengan lautan yang sebanding dengannya sebagai bantuan. Allahu Akbar, Subhanallah. Kita tak tahu berapa jumlah laut di dunia ini, sahabat-sahabat sekalian. Tak tahu berapa luas lautan. Lautan ini tiada ukuran bertepi. Lautan juga sampai hari ini saintis tak boleh ukur kedalaman lautan yang sebenar. Saintis selalu kata lautan ini ya jumpa dasar kan nampak binatang duduk duduk bergerak. Sebenarnya di bawah itu ada lagi dasar yang lebih gelap manusia tak mampu nak capai. Lebih gelap dark dark kan. Lagi gelap di bawah sana tu sampai manusia tidak berani tak mampu nak turun ke bawah lagi. Sebab apa? Oksigen yang dibekalkan tak mampu nak menampung. Jadi manusia sebenarnya tak habis teroka lagi ke kedalaman dasar daulatan lautan yang sebenar. Kau dikumpulkan semua lautan-lautan lautan besar dunia. Dan Allah mengatakan bahawasanya, kalau semua lautan itu menjadi tinta, dijadikan tinta. Lalu ditambah lagi sebanding yang sama. Sebelum habis, kan sebelum habis menulis kalimah ataupun nyakmat, kehebatan, kekuasaan ilmu Allah, kamu dah habis dah dakwat-dakwat tu. Allahu akbar, subhanallah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada minggu hadapan kita akan uh, bermula daripada tadabbur ayat 1 hingga ke-4. Tuan-tuan boleh tengok, kita akan tengok tadabbur ayat 1 hingga 4 terdapat empat perbahasan utama di dalam ayat 1 hingga 4. Insya-Allah kita akan pergi ayat by ayat. Masya-Allah, nampak tak ayat by ayat? Dan yang menyediakan, sebenarnya yang bantu saya menyediakan uh, apa ni yang menyediakan slide ini? Hasil daripada perbincangan iaitu daripada unit penyelidikan dikuatai oleh Husna dan yang khas bagi fokus tadabur al-kafi iaitu Ustazah Wasitah. Sini kejap Ustazah Wasitah. Hmm, Masya Allah. Kalau sahabat-sahabat tengok Ustazah bagusnya. Terbaik Ustazah kan. Mari sini Wasitah duduk sini kejap. Ha. Ni comel molek orangnya ni. Ha. Duduk bawah pula nampak tak Wasitah. Ha, okey, Ustazah Wasita, dia yang membantu khusus eh, tim pendidikan ada empat orang. Uh, uh, Husna, Pasuk Angkila, kemudian Wasita. Wa, uh, untuk Tadabur Akafi, yang membantu menyediakan slide adalah Ustazah Wasita. Ustazah boleh perkenalkan diri. Nama, umur berapa, dulu belajar mana. Uh, bersama dengan Ustazah sebagai tim pendidikan tu sejak bila. Uh, dan cabaran bersama dengan Usazah Boleh cerita sikit. Ha, subhanallah. Berdiri, berdiri Masita. Apa tegakkan Ha. Di sana ada Ustaz Hazmi. Okey. Ya, yeah. okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Nur Wasita Mita Azmi. Uh, berumur 26 tahun. Um, saya dulu uh, waktu degree belajar di Jordan, University of Jordan. Uh, tak khasa syariah, uh, bidang syariah. Dan uh, sekarang, uh, dan saya baru je tamatkan pelajaran dalam Uh, master di UM uh, bidang al-Quran dan hadis. Subhanallah Allahu akbar. Uh, hmm. dah berkahwin belum? Belum, belum. Masih bujang. Oh. <laughs> <laughs> dah berpunya belum? Ha? Belum. Itu uh, <laughs> rahsia. Rahsia. <laughs> okey okey subhanallah. Ha <laughs> lah. uh, tu ada bakal-bakal tu kan. Masya-Allah. Kemudian boleh wasitah uh, hmm. share sikit berapa lama dengan ustaz dah pencarian. Ah <coughs> uh, maksudnya bekerja bersama dengan tim ustaz-ustazah. Um, saya uh, mula dapat uh, dengan ustaz uh, bila saya habis uh, saya betul-betul habis saya master saya uh, saya start uh, bulan 9 hari tu akhir bulan 9. Dan uh, kalau nak cerita pasal cabaran <laughs> bekerja dengan ustazah. Saya seronok bekerja di sini sebab uh, dalam bidang yang saya suka apa semua dan uh, tapi cabaran-cabaran tetap ada lah kalau kita bekerja di mana-mana pun tetap ada dan saya rasa cabaran yang ada di sini adalah ustaz-ustazah orang yang sangat teliti. So, seorang ni, saya seorang orang yang sangat teliti dan saya pun itu uh, dengan cabaran tu saya pun belajar untuk menjadi seorang yang teliti. Okay. Subhanallah, Alhamdulillah. <laughs> Terima kasih pada Ustaz Zawasita. Jangan pergi lagi. Sahabat-sahabat sekalian. Uh, mungkin ramai yang tidak tahu kan Ustazah kenapa ramai sangat staff Dan salah seorang uh, Sebab kita ada tim penyidikan Ada tim media Ada tim dakwah Ada tim kebajikan Ada tim ekonomi Ada tim pengurusan Semua ini untuk menjadikan dakwah lebih interaktif Dakwah lebih baik Dakwah sampai kepada masyarakat Bukan sekadar kita berada di skrin saja tapi kami ada tim dakwah yang turun menyatuni asnaf fakir miskin bagi sampaikan dakwah kepada non-Muslim. Kita ada street dakwah dan sebagainya. Sebab itu hasil daripada sumbangan orang ramai. Sahabat-sahabat yang selalu menyumbang melalui akaun yang kita share kan. Sumbangan-sumbangan tersebut dan daripada sumbangan tersebutlah kita bayar uh, tak sumbangan tersebut sebenarnya untuk kerja dakwah full untuk bayar untuk gaji pekerja semuanya macam contohnya untuk wasita untuk tim-tim semua ni kita gunakan daripada hasil berniaga Subhanallah. Sebab itu kalau siapa yang perasan kenapa ustazah beria berniaga kan keluar produk tu keluar produk ni hasil berniaga kecil kecilan itulah subhanallah kami menampung belanja gaji pekerja. Gaji pekerja lebih kurang dalam 100 ribu sebulan sebab staff kita 44 orang. 100 ribu sebulan sahabat-sahabat sekalian Tak kurang Malah lebih Jadi hasil pada berniaga kecil-kecilan itulah Subhanallah Alhamdulillah setiap pembelian kalian beli um, Contoh beli apa ni planner Beli buku-buku Beli baju jubah Itulah yang membantu kita semula Untuk menggempurkan dan jadikan kejudawa ini sistematik Dan sebab itu kita keluarkan belanja Dan Alhamdulillah Allah hadirkan orang yang sangat bagus Wasita seorang yang sangat tekun Dan juga sahabat-sahabat staff -sahabat, sah -sah yang lain Mereka kadang kerja sampai lewat malam Untuk siapkan tas uh, dan sebenarnya ta, uh, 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 apa ni tadabbur al-kafi ni melalui banyak tapisan dan beberapa kali kanser beberapa kali tak jadi tak mengikut apa yang saya kendaki Tapi wasitah seorang yang sangat gigih Buat terbaik buat sekian-sekian Rujuk sampai 3-4 tausir kan rujuk sampai 3 4 tafsir untuk melengkapkan untuk menjadikan ia tepat kan tidak salah dan sebagainya dan wasitah ada amat sonya degree di Jordan kemudian master di UM dalam bidang tafsir Al-Quran Mudah-mudahan Ustazah doakan kamu Lamalah dengan Ustazah Bertahan lamalah Sama-sama kita buat kerja dakwah Dan satu hari nanti InsyaAllah Wasitah pun akan menyampaikan Ceramah kuliah Tafsir uh, Menerusi Apa ni channel Ustazah Asma Harun. InsyaAllah. Terima kasih Ustazah Wasitah. Ha, ramai dah orang orang suka Ustazah Wasitah nanti kan. Dah orang dah tenggelam pula Ustazah Asma. Ha, okay, jadi sahabat-sahabat dia mati Allah sekalian. Aa, kalau kita tengok sikit kita tunjuk. Cantik kan? Terbaik Wasitah siapkan. Ha, setiap ayat tu Wasitah akan bawakan, aa, mempermudahkan kita akan belajar tentang bab, bila sebut tentang sifat-sifat Al-Quran, tengok. Memang terbaik. Ada orang kata Ustazah boleh tak nak nota ni? Orang nak kopi. Buat masa ni belum lagi kita nak sebenarnya hasil pada nota ni kita akan buat buku. Tunggulah buku keluar. Buku Tadabu Al-Kafi uh, by Masih Ustazah Asmat dan Ustazah Wasitah. Kita gabung dua sebab memang hasil perbincangan dan sebagainya. Kita akan bila dah habis kita akan keluarkan buku. InsyaAllah. Okey. Sifat-sifat Al-Quran. Tengok. Detail. Ayat ketiga pun didatangkan juga secara detail. Tengok alhamdulillah Maka Jangan lepaskan peluang untuk terus isi koma bersama Tadabur Tadabur Al-Kafi Baik Ustazah Asma dan Ustazah Wasitah Mungkin selepas ini gabung kan Ah Ustazah gabung Ustazah dalam berapa minit Wasitah dalam 10 minit Ah Insya Allah. Jadi sahabat-sahabat yang mati Allah sekalian Sempena hari Jumaat yang barakah Kami mengalu-alukan infak dan sumbangan Sahabat-sahabat semua ada kita share kan pada sekalian Kerana setiap infak dan sumbangan itu sebenarnya hakikatnya ia akan kembali kepada tuan-tuan puan-puan juga kita amanah, kita pegang sungguh-sungguh, kita tidak uh, menyal menyalahgunakan dan setiap pemberian itu digunakan dengan jalan yang benar untuk wakaf dan sebagainya dan kita sekarang sedang mengemburkan wakaf ternak wakaf penternakan yang kita dah beli tanah, kita nak bangunkan penternakan untuk umah supaya bekalan daging yang diyakini halal dan toyibah kita boleh bekalkan kepada ummah dan daripada itu juga kita boleh berikan daging ni kepada fakir miskin yang setahun sekali yang tak mampu apa semua itu ikhtiar kita sebab kita memerlukan kos hampir 2 juta tanah saja dah 600 ribu kemudian untuk kos pembinaan kos lembu macam-macam kos yang terlibat pembentungan dan sebagainya yang melibatkan hampir 2 juta kepada siapa yang nak berwakaf kepada pembangunan ini insyaAllah pahala mengalir sampai selama-lamanya sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan kepada siapa yang berhasrat untuk beli planner bagi tahun 2021, maka boleh tinggalkan komen. Ini juga ikhtiar jihad ekonomi kami daripada planner inilah juga kita mengembulkan lagi apa-apa yang kita usahakan. Subhanallah. Dek tolong dek. Tolong kesian ustazah. Okey. Jadi yang pertama ada planner keluarga. Masya-Allah. Hmm. Tak lama kali ni tak lama. Nak tunjuk sepitas selalu saja. Okey, planner keluarga ia membantu untuk kita melakukan amal ibadah sekeluarga menuju syurga. Perancangan ibadah ada, perancangan kewangan ada, perancangan kesihatan ada, perancangan uh, riadah, perancangan berjalan-jalan. Okey, yang last sekali berkenaan dengan Ramadan, subhanallah. Cantik, dibuat dengan teliti macam wasita sebut. Sebenarnya galeri ilmu pun sangat sabar dengan saya. Sebab saya punya teliti mungkin itu salah satu ada kebaikan ada keburukan juga. Tapi cek punya cek macam mana nak lengkap nak masuk itu nak masuk ni galeri ilmu dan tempoh 2 bulan 3 bulan sangat konsisten datang saya sendiri turun kalau saya tak puas hati tim ni memang bekerja keras untuk memastikan planner ini adalah planner yang benar-benar menempati tajuk Sekeluarga menuju syurga Subhanallah Kita ada siap catatan untuk khatam Quran Catatan untuk apa ni aa, Bacaan al Catatan Semua ada Untuk solat di awal waktu Siap ada jadual Kan jadual contoh Jadual aa, ni aa, Solat lima waktu Untuk sekeluarga Supaya solat di awal waktu aa, Jadualnya Kejap Kita bagi contoh Mana dah jadual Belakang sikit. Ha ni. Subhanallah. Contoh ada takwim kemudian sebelah. Ha. Kalau solat awal waktu tanda hijau. Kalau tengah-tengah tanda kuning. Lepas tu kalau lambat tanda dekat merah. Sampai macam tu untuk sebulan. Supaya sekeluarga tengok nak memperbaiki solat dia awal waktu. Ada pula jadual surah Al-Kahfi semua-semua lah untuk tadabur. Jadual untuk sadakah. Kemudian ada planning yang kedua iaitu berkenaan dengan wanita. Masya Allah. Sebab ada orang kata Ustazah ini untuk keluarga Saya belum kahwin So jangan bimbang Ada khusus untuk wanita Kan warna pink Wanita Cuba tengok Kandungan di dalamnya Memang ia Lebih kepada kewanitaan Sisipan pun berkaitan dengan wanita Masya Allah Memang cantik Tadi macam mana Ustazah buat ya? Macam tu Ha Okey Cuba kita tengok Masya Allah Okey banyak tip-tip kewanitaan di Selang. Lepas tu ada apa tu? Ada bak Ramadan wanita, puasa, tadaru, semua ada catatan. Lepas tu ada melibatkan hari raya dan sebagainya. Subhanallah, ini satu planner yang lengkap. Dibuat dengan teliti, dibuat dengan kasih sayang, dengan penuh perasaan, dibuat dengan penuh passion. Memang dihasilkan bertungkul lumus dalam tempoh berapa lama dengan tim galeri ilmu dan sebagainya. Dan setiap page tu saya check Mana gambar yang tak sesuai Mana yang digugurkan Setiap perkataan Setiap jadual Subhanallah Sebenarnya dibuat dengan susah payah ni Demi ummah Supaya kita jadual umat Islam Sekeluarga jelas, clear Kalau orang tanya Ustazah nak macam mana Nak atur jadual Dalam ni kita bantu Sama juga ni Dan siapa yang beli secara set kita ada set dan kita ada siapa yang nak beli uh, planner saja boleh ataupun nak beli set. Kita akan beri dalam bentuk box macam ni. Box ini kenapa? Saya memang minta galeri buat box ada tangkal sebab saya mengharapkan daripada box inilah set lengkap ini kita boleh bawa pergi mana-mana. Nak balik kampung, nak pergi berjalan, nak pergi bekerja atau apa semua. Sebab kalau siapa yang beli box lengkap dia akan dapat planner Kemudian ada satu buku lain iaitu tazkirah time. Sebab dalam planner keluarga tu kan ada time tazkirah, ada tazkirah time. Jadi boleh rujuk buku tazkirah time ni saja. Ada dah bab fik, ada dalam bab ibadah, ada dalam bab apa ni kesihatan, ada pelbagai bab, ada hadis-hadis berkaitan dengan akhlak. Kemudian akan diberikan juga satu buku yang melengkapi bab ibadah iaitu ada al-maksurat dan ada surah-surah pilihan. Ada surah Yasin, terjemahan dan juga uh, penjelasan tentang fadilat dan sebagainya. Ada surah Al-Kahfi, ada surah Al-Mulk, ada surah uh, apa ni? Ada surah Ar-Rahman, ada surah Al-Waqiah. Subhanallah. Semuanya ada terjemahan, lepas tu ada maksurat. Ini dalam kalau beli yang set. Kemudian diberikan juga kalendar dinding dan juga bookmark. Bagi wanita, dia cuma berbeza kalau set ada buku wanita tip wanita bahagia. Masya Allah. Tip kesihatan, tip kecantikan, tip uh, bab soal jawab wanita. Sebab itu bab wanita kita letak wanita paling bahagia. Insya Allah wanita yang memiliki buku ni, planner ni, bila dia ikut plan yang kita buat, kan ikut apa pun keadaan anda. Kawin ke tak kawin ke kan, hilang itu hilang ni. Kita tetap menjadi wanita paling bahagia. Sebab kita dah terurus kehidupan dari sudut ibadah dan sebagainya. Masya Allah. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan ini pada hari ini memberi manfaat. Mohon maaf salah dan silap sahabat-sahabat sekalian. Insya Allah bertemu pada minggu hadapan pada waktu yang sama 8.10 pagi hingga 9 pagi untuk siri Tadabur Akafi siri yang kelima. Sekian daripada saya. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah wal as. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, nampak kan? Bismillahirrahmanirrahim. Wal as. Innal insana lafihus illa alladhina amanu wa amilu salihat. Watawasaw bilhaqi. Watawasaw bil sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Subhanallah. Saya sekarang sedang berada di aa, apa ni salah satu bilik bilik studio jugaklah. Boleh nampak siapa yang kenal ayat ni? Cantik kan? Masya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ufawwidu amri ila Allah. Innallaha basirun bil ibad. Dan aku menyerahkan urusanku bulat-bulat kepada Allah untuk memeliharaku sesungguhnya Allah Maha melihat akan keadaan hamba-hambanya. Masya-Allah. Surah so, Rafi ayat 44. Lepas tu kat sana pula Masya Allah Ni pun selalu saya sebut ha, Nampak tak tu belakang ni kan ha, Suasananya Okey Okey ada di mana-mana Ni tempat perbincangan Okey ada kalimah Firman Allah Assalamualaikum alaikum bima sabartum Salam sejahtera ke atasmu Kerana kesabaranmu Surah Al-Hadid ayat yang ke uh, Surah Ar-Rad ayat yang ke-24 Masya Allah Subhanallah Terima kasih semua jumpa lagi